Halo Mona. Sampai dah. Allah. Apa dia ni? Sorry, I left my wallet back at home. Apa dia? Maaf, maksud saya dompet saya tinggal kat rumah. Saya tak ada duit. Encik tak ada duit? Sikit pun tak ada kan, Encik? Betul, tak ada. Sumpah tak ada. Sepotong pun tak ada. Tapi Encik, kalau Encik tak ada duit, Encik tak boleh lalu. Tu Encik, sikit sepotong je pun Encik lah. Encik tolonglah saya bayar. Tolonglah Encik. Tu. Cepatlah jalan. Alah, aku tak tahu ni. Sorry, abang. Kejap. Aku lemahlah. Dengan semua macam ni, tak habis-habis ada orang macam ni kat aku. Tak fahamlah orang. Encik? Ya? Macam mana? Ni saya nak tolong bayarlah ni. Set. Sekarang ni Encik boleh jalan. Terima kasih banyak, Encik. Encik boleh minta nombor telefon tak? Encik, itu saya rasa itu satu macamnya. Tak boleh, Encik. Saya rasa macam Encik jalan, Encik lalu. Itu dah marah dah. Okey, tak apa, Encik. Saya janji saya akan cari Encik sampai saya jumpa. Saya akan bayar balik. Thank you, Encik Latifah. Thank you so much. Tak habis lagi. Bye. Okey, okey. Thank you. Dia ni nak kena buku ke apa kita belakang ni? Encik, saya minta maaf, Encik. Kak Gaya. Tanjung ni, mari kita mencicah. Dah siap dah. Tipah. Ni punya sedap. Tipah kena hati-hati tau. Tipah jangan ikut perangai macam Setanjung tu. Yulah, pantang ada orang nak kenalan sikit main layan je. Tipah tak tahu orang dekat KL ni semua macam psycho tau depan kita je macam baik, pijak semut tak mati. Tapi dekat belakang macam jin. Betul ke? Yo. Kereta ni geram ni. Bro. Ya. Nak numpang tanya sikit boleh? Pekerja yang bernama Latifah ada tak kat sini? Latifah Mekon. Tipah. Tipah lah kot. Dia ada. Tadi dia baru je masuk shift dia. Boleh tak saya jumpa dia kejap je? Abang tunggu sini kejap. Saya pergi panggil Latifah. Latifah ke Tipah? Okey. Alright. Tipah. Tipah. Dia ada keriau macam apa. Alah! Mama singgit sekupang semalam. Apa dia ada yang main kat sini hari ni? Nak cari aku dah berapa? Cari aku ke? Habis. Jangan-jangan dia ni mama psycho macam mana Kak Gaya cakap semalam tu kot. Habislah aku. Cepat. Oi, kau ni mana hilang ni? Kau menyuruh kau mengintai. Tu mamat tu kat bawah. Tu mamat tu nak jumpa kau. Dia nak jumpa aku? Dia nak jumpa kau. Ni aku nak minta tolong hang. Hang turun bawah, hang pergi kat dia, hang cakap dengan dia elok-elok, hang kata kat dia aku demam. Aku sakit ke aku tak mai kerja ke apa hari ni, aku ponteng ke apa, suka hatilah. Janji aku tak payah pergi jumpa dia. Betul hang cakap macam tu. Kalau aku tipu dia. Betul. Tipu sunat tak apa. Okey. Kau tanggung dosa aku semua kau punya pasal. Bang, macam ni Cik Latifah cakap dia kata dia sakit perut. Takkan tak boleh jumpa dia kejap je kot? Dia kata dia tak nak jumpa siapa-siapa sebab perut dia sakit sangat bang kot. Memang sakit tu. Okeylah tak apa macam ni je. Mungkin next time ke apa saya datang sini balik. Okay. And cakap dengan dia. Dani kirim salam. Dani. Dani lah ni. Nama abang Dani. Dani. Dani lah ni. Okey. Nanti saya bagi tahu dia. Thank you bro. Okey. Boleh. Ingat tak? Dani. Dani. Alright. Aku bukan
bukan apa tau. Gatal, aku eh? Punya paksu tu lah. Aku sampai-sampai KL, dia terus bagi tahu kat aku. Dia nasihat kat aku. Dia apa kata, orang-orang lelaki dekat KL ni semua tak boleh percaya. Paksu angkat macam tu? Haa, dia kata, mereka ni semua pandai berlakon. Mereka boleh berlakon jadi bird, jadi jahat apa semua. Nanti bila dia dapat kita ni, mereka nanti bawa kidnap pergi mana kan, rogol ke apa kan. Cepat. Ya, nak cakap kat aku Pak Suan aku salah lah. Aku tak pernah kata Pak Suan salah. Masalah nak apa yang aku cuba bagi tahu kat hang. Hang kena confident hang tinggi. Yelah, Latifah. Hai, hang sembunyi apa? Aku tak tahu pasal apa. Sampai. Mama Aris, Mama Aris. Hai. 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 Kau free tak sekarang? Sekarang ke? Yes. Kita pergi minum ke makan. Jom. Tunggu sekejap, eh? Saya nak makan. Apa syarat dia? Oh, kedai ni nama kedai Pak Ya. Kedai Pak Ya punya laksa ni yang paling terbaik dalam dunia sekali. Ya. Lupa nak tanya. Cik Dani mai nak jumpa saya buat apa? Apa dia ni? Buat apa? Saya tu kan saya hutang awak. Saya janji saya akan bayar balik kan. Betul kan ni? Encik Dani tak ada sombong berbuat ni dengan saya. Tengok, Encik Dani. Betul, saya tak main-main. Saya tak ada sombong berbuat ni dengan saya. Encik Dani ni. Adalah arwah bapak saya pernah cakap. Kalau saya hutang walaupun 10 sen ke RM1 ke, saya tetap kena bayar balik. Sebab saya dah janji. Kalau saya tak bayar balik, saya rasa macam tak selesa. Pak, kami nak pergi ni beli barang makanan semua. Bapak rumah. Balik. Ha? Balik. Boleh pergi cepat sikit ah. Pergi beli cepat sikit, nanti aku masak kang. Okey, ha masak ni. Ikan kembung masak asam pedas yang sedap tu. Okey. Eh, patut boleh. Patut pun pasal apa? Patut. Okey, smart. Cepat sikit. Kelakarlah dia orang. Betul ya? Kelakar. Dia pun bukan kelakar, dia pun tu gila. Dah berapa lama kena ada dia orang ni? Sejak saya main KL ni, kira dah macam 2 tahun dah. Lama juga tu. Lama. Encik Dani tadi ada cakap pasal bapa Encik Dani kan? Dia dah tak ada ke? Saya minta maaf kan? Saya tak tahu. Tak apa. Bapa saya adalah hero saya. Dia yang banyak tunjuk ajar tentang erti kehidupan dan kejayaan saya semua sebab dia. Bolehlah cakap saya berjaya sikit. Saya rindu kat dia. Oh, Encik Dani menangis. Taklah. Menangis ke pedas? Pedas. Cik Dani. Latifah. Ha. Sorry lah ganggu time masa kerja. Tak apa lah. Dah habis dah. Dah habis dah? Habis dah. Okeylah. Tu maybe kena... Pepi kena teh tarik ke apa ke? Apa dia buat tu sangat? Tak adalah. Maksud saya... jom pergi kena lagi. Jomlah kena teh tarik ke apa. Saya tak tahu. Saya segan sikit. Apa yang tak tahu apa yang segannya? Jomlah kejap je. Saya... nanti saya hantar polis ni. Kejap je. Jom. Sat je. Sat je. Betul kan, Sat? Betul. Sat. Kalau macam tu okeylah kot.
Ui, cantiknya. Saya tak pernah main tempat macam ni. Tu yang jagun sikit tengok KL rupa yang besar. Eh, saya boleh nampak rumah saya kat situ. Nampak bumbung yang ada kala kuning-kuning sikit tu kat situ? Encik Dani punya rumah boleh nampak dari sini? Boleh. Tu, yang jauh tu. Bumbung yang putih. Ui. Ui, kat situ rumah semua besar-besar. Alah, tengok kereta Encik Dani bawa pun boleh tahu lah Encik Dani duduk rumah macam tu. Macam tempat-tempat orang berada macam tu kan. Sebenarnya berada cuma pada kemewahan je. Tidak seindah bila kita kaya dengan rasa dan cinta. Memang rumah saya itu besar tapi sepi. Cuma ada saya, mama, bibi, tukang kebun dan kucing-kucing peliharaan mama saya. Cik Dani suka kucing? Eh, suka. Bila stres balik rumah main dengan kucing ke apa, tu macam hilang stres. Samalah, saya pun suka kucing. Saya ada satu kucing. Tapi tak duduk dengan saya lah kat sini. Dia duduk tu. Balik kat sana kampung jauh sana. Nama dia Kajul. Kenapa nama dia Kajul? Tak tahulah mak saya ada fibur nama Kajul. Dia suka Hindustan. Dia boleh nama kucing Kajul. So boleh joget macam Hindustan pula. Cantik pun macam Kajul. Cik Dani, boleh berhenti kat sini, Sat? Sini. Ha, sini. Sini. Kenapa awak nak pergi toilet ke? Eh, dah. Saya nak pergi solatlah. Nanti takut nanti tak sempat nak sembahyang maghrib bila sampai rumah nanti. Waktu nak habis dah. Saya pergi Sat, ya. Okey. Sat. Sangat. Tapi ada benda macam tak boleh belah pasal dia. Lah, pasal apa pula? Halah, tak kenal dia punya keluarga siapa, dia punya asal usul semua tak tahu apa pun. Ha, macam mana nak try on? Slow-slowlah. Kenallah hati budi dia dulu. Ha. Sayang, we're going to get up. Mom? Yeah? Surprise. Here you go, Mom. Wow, what's the occasion? Red roses. Let me guess. Anak Mama dilamun cinta. Mom, how do you know? Of course I know. I've lived long enough to know. Tell me, who is the lucky girl? Well, she's different. She's not your usual girls. She's smart. She's cute. I'm sure you've been through it before, like, you have this feeling that you want to be with that person all the time. That's how I feel. Wow, it sounds like you are really, really in love. Kalau macam tu, K
Kita tak boleh tunggu lama-lama, ha? Why so? So it's about time that you provide me with some grandchildren, okay? Mom. Fatin, ada tetamu datang. Katanya dia jual produk kecantikan. Saya dah larang tapi tetap nak masuk. So balik je lah. Hey, berikan mereka masuk. Don't be rude, okay? Mom, all this news going on. People are coming to your house, robbing you and everything. Don't you learn your lesson? Assalamualaikum. Dewi Persik gitu. Tapi itu bukannya jangan dikhawatirin ya. Mula-mulanya ya Datin dan juga Mas, nama saya Mas Gotong Royong. Mas Gotong Royong. Dan ini istrinya saya, cantik sekali ini, namanya Nona, bulu kening sambung-sambungan melampau-lampau kadang-kadang. Jadinya tujuannya di sini sebenarnya. Oh iya, sebentar ya, sebelum ke tujuannya ya. Macam pernah jumpa wa? Pelanduk selalunya dua serupa. Iya. Mungkin saya pelanduk yang ketiga. mungkin saya yang salah kali ya. Enggak ada. Oke, jadi saya teruskan. Jadi ini harus dibentangkan pada Datin dan juga Emas untuk demonstrasi pada Datin supaya badan potongan badannya jadi 2, 4, 3, 8, 2, 6 anak-anak. Saya minta maaf sebab saya ni dah lama gunakan produk yang saya amalkan. Saya setia dengan produk tu. So, saya rasa tak payah nak cuba produk yang lain lah. Tapi tak apa. Kita minum dulu eh. Seri, ni buat minuman. Tak mahu Seri. Tak apa, sekalian minum sambil ngomongin produk, demonstrasi Mas, tak mahu. Tak bisa begitu. Kami tujuannya hanya demonstrasi supaya Datin dengan Mas bisa beli. Mas Gotong Royong bukan sih? Gotong Royong? Saya pengen tanya gitu loh, kebenaran kalau di Indonesia kan? Iya. Perkataan demonstrasi itu bukannya itu ya, masa kita ke dewan parlimen, orang di luar sana kan demonstrasi gitu. Gitu kan? Saya tinggal ke Indonesia 5 tahun. Dia pasti dalam bahasa Indonesia. 5 tahun. Alhamdulillah. Kita boleh sembang cakap bahasa Indonesia kan? Iya. Oh, mungkin saya sudah lama di Malaysia. Berapa lama sih sudah di Malaysia? Dua bulan, tiga hari, empat suku malam. Iya. Gini aja ya, saya ngomong baik-baik. Mungkin saya tahu kalian juga orangnya baik-baik. Masuk di sini juga baik-baik. Silakan keluar baik-baik. Sebelum saya telepon polis. Cepatan pulang aja, saya telepon polisi sekarang ya. Terima kasih ya udah datang ya. Cepatlah cerita hani. Cepat apa, aku almost lagi sikit lagi nak kantoi dah tau kak kaya. Lagi sikit je kak kaya. Tuh ni hang pasal tengok ada mamak Jawa. Kau bukan memang Jawa. Kepala otak hang berkala macam ni kak kaya ni. Ni Jawa apa? Dia tak halang korang ke? Tak halang. Dia siap baik ni, ajak makan, ajak minum tu. Dia tak macam Datin sombong-sombong tu semua. Tak sombong langsung. Ni nak habat main. Dia kan, dia macam cantik, kulit dia halus, mulut putih, bersih, sopan santun, lemah lembut. Tapi hang masalah hang satu-satu, hang kena faham tau tak? Hang kena nilai daripada matang sendiri tau. Hang kena jumpa orang tu, baru hang cakap orang tu pakai baju apa-apa. Ni dengan tak jumpa hang nak nilai mana boleh? Lepas tu tapi ni hang kena speaking English sikit. Tak boleh lah macam ni. Aku dah lah tak tahu macam mana nak cakap orang putih. Lepas tu macam mana kalau mak dia dapat tahu aku ni hanya pekerja tol. Lepas tu aku dah lah orang miskin, nanti terkejut beruk dia, nanti macam mana? Mak dia akan terkejut beruk kalau mak dia dapat tahu hang kahwin dengan beruk. Aku raja lah. Betul. Awak hang kena cakap macam tu. Betul. Aku jadi macam lemah lah. Macam aku, hang tak perlu risau lah.
Mam. Oh. Hai. Salam perkenalan. Salam pengenalan. Duduk, duduk. Terima kasih. Good choice. Very good choice, my boy. Makcik, apa khabar? Sudah lama orang tak panggil saya makcik. Oh. Saya minta maaf. Saya tak tahu nak panggil apa tadi. Oh, tak apa. I'm okay. Makcik pun boleh. Okay. Dah lapar? Huh? Order dulu, eh? Hi, ma'am. Terima kasih. Makcik rasa sangat gembira sebab makcik dapat bertemu dengan seorang gadis yang telah berjaya membuatkan anak lelaki saya jatuh. Mam, jom order. Lapar. Gembira. Awak nak minum apa? Teh ais limau ada. Ais lemon tea. Teh ais limau, ais lemon tea. Sama kan? Orang Malaysia bukan? Ha? Yes, Mam. So? Okay. Teh ais limau. That's right. Tifa, apa yang Latifa suka makan? Saya suka laksa. Laksa. Laksa Johor. Laksa Penang. Oh, laksa Penang. Ini western food ni semua. Laksa tak ada ke? Tak apa, tak apa, tak apa. Tak ada laksa, kita cari yang sesama macam laksa, eh. Ha. Cantik kan? Eloklah tapi... Kan? Ni, ni cantik ni. Awak try lah. Ni, Zat. Ni, Zat. Try lah. Saya rasa kan, saya memang tak bisa pakai baju macam ni. Why? Cantik tak, apa? Lagipun tengok harga dia. Mahal sangat ni. Tak payahlah. Okay. Tak, lagipun saya dah janji dah dengan Tanjung nak pergi shopping dengan dia. Dekat Billion. Nanti Zat lagi dia merancuk. Ini permintaan Mama. Tolong jangan hampakan Mama, please. Latifa, ya. Cantik tak? Cantik. Cantik kan? Nice, Mom. I okay. I like the white one. Try. Yeah. Try. Cuba dengan kasut ni. Mom. Thank you so much for doing this. Hey, my pleasure. It's been a while since I see you so happy. So, thank you, Mom. Really, thank you. Oh, wow. Cantik. Cantik. Saya tak suka. That's good. I'm going to get all of them anyway. Yeah, yeah. So. Nah, listen. Wow. Cantik. Lawa, lawa, lawa. Yang ini better, kan? Begitu, kah? Cantik. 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 Bolehlah. How's it going? Auntie? Hmm? How could you let this happen? That what happened, Nadine? You're letting Danny date someone else. Habis I ni apa? Tunggul kayu? Nadine, correct me if I'm wrong. You dengan Danny... cerita habis, kan? Over, kan? Yeah, well... Auntie pun tahu kan, he always comes back to me. And I'm hoping for it to happen again. Danny has a new girlfriend. That's impossible. It's possible. You and Danny, it's over. When it's over, it's over. Move on. Nadine? Kill us. Semangatku
Terima kasih. Ini bukan mimpi, Latifah. Saya benar-benar yakin, percaya, saya nak lama awak sebagai wanita yang paling istimewa dalam hidup saya. Sudikah awak jadi isteri saya? Tapi saya masih lagi milik keluarga saya. Kalau betul awak nak kahwin dengan saya, awak kenalah jumpa mak saya, paksu saya, hantar rombongan betul-betul dekat kampung. Minggu depan juga saya akan hantar rombongan ke rumah awak. Masak lauk sedap-sedap, hang nak juga telur. Hang ni belah tu raya, kakak. Eh, apalah hang ni? Ah, telefon tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, mak. Tipah. Lama tak telefon. Awak tipah tak telefon, mak. Ni, saya nak bagi tahu mak ni. Macam-macam duk jadi kat sini, mak. Macam-macam benda duk jadi. Saya nak bagi tahu kat mak. Hari tu, ada satu orang ni. Dia kenal dengan cik. Dia ni. Dia nak jadi kawan cik. Cik pun okeylah. Jadilah kawan dengan dia. Eh, budak tu baik ke jahat ke? Kita kalau nak cari kenak, biar yang baik-baik je, ya? Dia baiklah, mak, sebab tu cik kawan dengan dia. Cik pun keluarlah dengan dia 2-3 kali. Tak pasal-pasal, tup-tup. Dia kata dia nak kahwin dengan cik mak. Dia nak hantar rombongan. Dia nak masuk Minang kat cik mak. Tu dia, tipa. Anak ke? Ini, Ibrahim. Anak panakah? Ha, ni, ha. Ada orang yang nak masuk Minang. Ada orang masuk Minang? Tipa! Pasu! Pasu ni, cik nak habak kat Pasu ni. Ada orang nak masuk Minang kat cik Pasu? Ya ke, tipa? Ya, seronoknya Pasu. Hei, ni. Han dengar sini. Han kena bawa budak tu balik sini jumpa Pak Su. Pak Su nak interview dia. Gaji besar ke, Dok? Kereta besar ke, Dok? Dan yang paling penting sekali, handsome ke, Dok? Oh. Eh, Han ni apalah cakap macam tu. Sabarlah. Tak hatilah ni. Tipa. Oh, Tipa. Mak ni, betul-betul ni. Cik nak bagi tahu kat mak ni. Dia sungguh-sungguh nak kahwin dengan cik mak. Dia bagi tahu kat cik hari tu, dia kata dia nak hantar rombongan, dia nak main masuk Minang kat cik minggu depan, dia nak pergi jumpa mak kat kampung. Macam mana ni, mak? Dia tu kan, mak, dia adalah orang kaya, kita ni orang miskin. Cik pun rasa macam tak badan lah. Mak, jagalah, mak. Cik tak tahu nak buat macam mana ni, mak. Tolonglah, cik. Tak apa, tak apa. Tipa jangan risau. Mak tahu nak buat macam mana. Lani, han jaga diri han baik-baik nak, ya? Tidur elok-elok, sembahyang, ya nak? Mak dengan Pak Suhan tengah makan. Assalamualaikum, Ina. Waalaikumsalam. Tipah ni kalau... Bagilah aku cakap dulu. Tak dan aku nak lepas rindu hang ni pun. Awak yang hang ni. Yang hang baling-baling telefon cik ni kenapa? Ah, bukannya mahir pun. Besok. Besok. Aku ni gila. Tapi kan, Kak. Ha. Aku pun heranlah. Awaklah tak ada orang yang berkenan nak meminang aku. Ibrahim. Bukan orang yang nak masuk meminang. Ha. Hang tu yang pergi meminang orang. Alah, ha? Itu dulu. Ha. Oh, tak sabar nak tengok cerita ni. Ni. Ha? Cerita apa ni? Ni best. Tengok ni. Ni volcano. Ni cerita best. Apa? Cerita Mak Saleh semua. Stres. Ini lah tengok pompe ni. Yang ni tak best. Apa pompe ni? Best juga. Sakit otak juga. Dah, cerita ni best. Dia gelar-gelar semua ni. Kalau direct memang super best. Saya suka. Best cerita ni. Tengok. Tifa, sila tak nyanyi. Saya tak tahu nak cakap apa. Setuju tak? Ha, jom nyanyi. Cik Latifah. Nyanyikan lagu, kan? Okey, Cik Latifah.
When I had the chance that I could have won every party. Tak apalah nyanyi. Aku cuba je. Okay. And then I should have bought you flowers. Okay lah tu. Eh, okay kan? Ya, okay tu. Datang. Ni yeah, tempat dia. Ah, ni lah tempat dia. Dani, Dani, mainlah cepat. Tengok baju ni. Cantik ah. Tak ni, tengok Ustaz. Ui, elok. Ha, ah, lain pula. Saya tolong carikan. Kak, mana tempat nak pergi try baju? Langgang. Wait. Ha, itulah. Memanglah pandai. Ha. Berikan aku bahagia. Kawan-kawan saya kata cerita ni boleh buat menangis apa. Orang-orang macam awak lah suka buku macam ni kan? Hei! Ah, ya? Itu Hindustan. Ni cerita dia lain. Dan amazing benefits of ladies' finger. Apa dia? Lady's finger? Tangan jantan. Lady's finger. Ladies tu perempuan lah. Tangan perempuan lah. Tapi apa dia kau gambar bendy ni keluar kat sini? Tangan bendy ni sama lah. Daripada tadi aku dengar English yang lagi teruk daripada English dia. Mana? 10 amazing benefits of lady's finger. Betul lah lady's finger? Alah, lady's finger tu apa? Jari perempuan? Tak adalah lady's finger. Ni dia ni apa tu? Sayur bendy. Ni lah. You yang masak ni. Alah, tak faham lah. Saya rasa macam susah betul bila keluar dengan dia. Saya keluar dengan dia, saya rasa macam orang bodoh tau. Tak tahu apa-apa. Kawan-kawan dia semua cakap orang putih. Saya mana faham? Cakaplah telenggu. Nampak menggang sekali, ha. Mak. Dani tu, kalau betul-betul sangat dia tergila-gila nak cakap orang putih, dia akan cari perempuan orang putih tau. Pasal apa dia nak cari, ha? Betul tak, Kak Daya? Betul-betul. Ini awak gila ni. Ni ah, ni Mamat Twitter ni, tweet kami. Buat lawak lah. Apa semua ni. Hang tak boleh lagi layan dia lah. Aku kena kat Hang, jangan layan dia. Saya dia cakap, akan ku petik bintang-bintang menjadi ulam-ulam laksa ku. Dia lapang. Laksa? Dan akan ku jolok bulan untuk menjadi teman tidurku. Apa ni teruk sangat tu? Mereka ni semua psycho tau. Itu adalah peminat setia kami. Hampa dah tahu nak berisik pagi. Okay. Benda ni semua awak kenapa malam-malam pula. Aku dah nampak macam pegali kapek dah, Mbak. Ha. Tanjung. Sila. Ah, ni semua belah-belah lelaki ni. Ah, sila. Jangan malu-malu. Saya Mak Seri. Ha, jual jamu, jual agak kayu dekat kampung. Mak pada Latifah. Nama saya Jane. Oh, Datin Jane. Saya Pak Su dia. Oh, Pak Su. Baju cantik, Pak Su Muhammad, dia air sendiri. Muka macam pernah jumpa, Bila? Di mana? Bila-bila saja. Seperti dia lalu kat tol. Itu dia. Okeylah, baiklah. Selalunya kalau kita tengok apa tu adat istiadat apa tu orang Melayu macam kita ni, kalau pihak-pihak Cik Jin dah datang, dia kena sampaikan dengan berpantun. Jadi daripada pihak-pihak Cik Jin yang mana berani keluarkan pantun lah. Pak Din. Batu nilam di atas peti. Oh, batu tu. Simpan indah sebagai kenangan. Ayu. Kami datang berhajat di hati. Aha. Memetik bunga di taman larangan. Pasu. Lepaskan segala-galanya, Pasu. Hujan lebat di Tanjung Putih. Astagfirullahaladzim, hujan apa? Putih Gaya, Putih Selatan. Taman larangan indah berseri. Bumbang perkasa kami izinkan. Ya.
Ah, lagi. Asia, sila. Cinta di dunia hanya sementara. Wow. Cinta putera kami terhadap putri di dalam tu buat selamanya. Wow. Wow. Biar saya menjawab. Ayah berkokok. Kokok. Dah terbiasa bunyi ayam kokok. Ayam berkokok di tepi kedai. Sesudah makan, kamu semua boleh bye-bye. Assalamualaikum. Ah, ni Pak Su nak bagi tahu. Ada berita penting ni. Ha, hari hangatlah pula eh. Ha, Pak Su nak bagi tahu. Hampa kenal dak Siti Fa, anak menakan Pak Su yang kat Kuala Lumpur tu. Ha, ada orang berkenan dekat dia. Rumah dia besar padang bola. Cikgu ni tu dah nak kahwin dah. Ya. Alhamdulillah. Ha, eh budak-budak hampa nak makan papi ambil. Pak Su belanja, Pak Su happy hari ni. Ha, eh siapa-siapa mai kedai bagi tahu. Ha, bagi tahu nah. Saya datang nak tengok Kak Lula tadi. Kalau perempuan murahan ada kat sini. Memang sedang pusing. Apa? Jangan tentu aku nak kebencian. Apa dah orang ni? Kenapa awak nangis? Sedihlah. Buat dia tu, buat dia tu macam ni. Sedihlah. Bila mereka nak okey ni. Saya ingat mereka. Tanjung. Kak Gaya pun lain sekali nangis. Dah 15 kali dah tengok cerita ni. 15 kali kakak punya nangis. Okey, layan puas-puas. Lepas ni kita makan. Mom, when is our meeting with the wedding organizer? Coming soon. Datin Jane! Oh, my God! Years. About time you got married again and you've come to the right place. We've got the best wedding outfits, the best wedding dresses in the whole country. And my dear, I'm going to make you look fabulous. Marcel, yes. Now before you get too excited, okay. Don't you think I'm a bit too old for it? Oh, Datin Jane, you're never too old for love. Hi, Uncle Marcel. Danny? Yeah. My baby! Oh, my God! You've grown so big! Yeah. Oh, it's so nice! So nice to see you again! And this is the reason why we're here. Danny's getting married. This is Latifah. Oh, pandai juga budak ni mencari calon. Of course. Oh, Danny, Danny, Danny. I'm picking my wife, right? And you, my girl. You must take care of my baby. He loves Western food, okay? And you must know how to cook Western food. Yeah. Adik, pandai tak? Awak ni masak Western food? Tak. Oh, my God. Tak apa. You datang ke rumah Uncle. Uncle akan ajar awak, okay? Uncle akan ajar awak macam mana nak cook Western sedap-sedap. And then we will all have a party. Oh, yeah. Okey. Dari tadi diam je. Okey. Saya okey. Kau jangan tipulah. Saya tahu awak tak okey. Tak tahulah. Saya tahulah saya tak pandai nak cakap orang putih. Saya tak pandai nak masak apa tu, Western food. Awak betul kan nak kahwin dengan saya? Please jangan cakap macam tu. Semua tu tak penting. It's just a lifestyle, okey? Yang penting tu kebahagiaan dalam hati. Saya cuma risau. Awak tak perlu risau lah, okey? By the way, next week, Mama akan adakan jamuan dinner bersama our close family and awak akan jadi tamu istimewa. Awak kena datang tau. Saya kena mai? Ya, yeah, dinner biasa je. Kenapa datang? InsyaAllah.
soalan kita. Ha. Yes. Tipu. Cantiknya macam macam kat Nadia dulu. Demai. Tapi makan pun macam ni. Yalah. Teruknya dia pun ni. Lemailah Kak Gaya. Kecil lah ni pun. Panjang sangat lah. Tak suka. Kenapa ada ni? Hello? Ha. Ah, ah, nanti saat saya turun. Sampai dah, okey. Okey, bye. Dani, gano merah lipstick apa merah. Nolah. Cantik. Oh. Terima kasih. Ya, ada puji banyak sangat. Okey ke baju ni? Tui. Betul lah, cantik. Okey, jom kita pergi. Jom. Lambat dah. Sure, my dear. Come. Thank you, Lucy. Hi, everyone. Hey. Hi. Okay, everyone. This is Latifah, my bakal menantu. Latifah, these are my family and friends. This is Datin Rose, yes, a dear friend of mine. Siapa? Puan Ellie, my cousin. Sharin. Hi. Danny's childhood friend. And Luffy, his cousin. And Nadine, his childhood friend. Hi. Hello. Oh, tak payah cium-cium tangan semua. Only handsome guys je boleh cium tangan I. Well, she's just being a very polite person, you see, Latifah. Well, it's a very, very special occasion today, isn't it? We are celebrating the union of Dani and Latifah. I'm so happy. And I think everyone is very hungry by now, right? Let's eat! Shall we? Okay. Auntie? Thank you. How are you, Auntie? Come, makan! Thank you. Come, come. Mm-hmm. I'm very lucky to have Suri with me. It's very Mira. Oh, thank you very much. Come. So cantik. Old-fashioned. Old-fashioned. No lah, tu macam nak lawan Ram lah. Ram tu. I'm just joking. So your name is Latifah? Ha, Latifah. Is it? Kita nak panggil apa? I'm good. Panggil Tifah eh. Tifah? Tifah? Isn't that like a famous song? Tifah tertipu Tifah kan? So I actually think Latifah is a very beautiful name. Of course it is. Mm-hmm. Of course it is, Andy. What are you talking about? But seriously? You ambil kain langsi mak you ke buat baju tu? Well, I think, Nadine, you know, you should eat your fruit. Yes, yes, I'm gonna do just that. My fruit, which is as red as her baju, or even, I think, no, the baju is more red than my fruit. Yes, I'm gonna eat my fruit. Oh, she's gone. Eh, hey, makan dulu. Nani, can you pass the food here, please? Excuse me. Yeah, Mum? Can you pass the food? You want a curry? You want to?
Kau tahu aku siapa? Aku ex-girlfriend Dani. We were together for 5 years and then we broke up 2 months ago. Lepas tu sebab dia terlampau frust dia break up dengan aku, dia cari perempuan lain. Jadi kau ni rebound girl lah. Dia ajak kau kahwin sebab dia nak sakitkan hati aku. Sebab dalam hati dia hanya ada aku seorang saja. Bukan kau. Tahu? Been busy lah. You travel. How you been up, bro? The Egypt falling earth? Excuse me, kejap eh. Jadi kau jangan nak terkejut lah kalau tiba-tiba lepas sebulan kau kahwin, dia ceraikan kau. Sebab dia akan menjalinkan hubungan semula dengan aku. Dan lepas tu dia akan kahwin pula dengan... siapa eh? Aku. Me. Faham? Is everything okay here? Baby. I was just telling her that you are my ex-boyfriend. And I would like for her to take very, very good care of you. Just like how I did. Because you deserve the best. Tak payah nak baby sangat. You'll still remain my ex. Okay? Hey. Tipah, jangan buat macam ni boleh tak, Tipah? Tipah? Lepas! Awak ingat awak ni siapa? Awak ingat awak ni orang kaya, awak boleh buat apa saja kat saya? Saya tahulah saya ni orang miskin. Saya tak mau jadi mainan orang kaya macam awak tahu. Saya nekat, hang tinggalkan aku. Aku tak mau kahwin dengan. Tipah! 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 Latifah, tolong dengar cakap saya, Latifah. Latifah. Latifah, please. Saya tak mau cakap dengan awak. Jangan percaya cakap Nadine tu. Saya ikhlas, saya jujur dengan awak. Please. Latifah. Latifah, please. Dengar cakap saya. Latifah. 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 Latifah, please dengar cakap saya. Latifah. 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 Jalan. Latifah. Latifah, dengar cakap saya. Nadine tu penipu. Latifah. Kalau kita miskin pun, tapi janji hati kita baik, kita ikhlas nak kawan orang. Betul tak? Sat. Ni hang tengah cakap pasal apa ni? Ha? Ha? Tak hijau. So, hang ikut aku balik kampung. Aku nak pergi abang kat mak. Aku nak mengadu kat palsu aku. Aku nak cakap kat mereka. Aku tak mau kahwin. Tak jadi. Cancel semua. Tiba dah habis fikir ke ni? Ha? Janganlah buat keputusan terburu-buru, Dik. Keputusan mengikut perasaan tu mainan syaitan, tahu? Cik dah nekatlah. Cik nak mau kahwin dengan Dani. Tak mau. Kita ni semua bukan sebahagian daripada hidup mereka, tahu? Dunia mereka lain. Dunia kita ni lain. Tak boleh kahwin dengan mereka macam tu. Habis tu lah ke mana ni? Tak tahu. Tak mahu teriak.
Sabar nak. Oh ya, celak ni semua jatuh terabuk lah. Takkan setakat nak termenung di sini saja. What you want me to do, Mom? What do you... You know, sometimes you can really drive me insane. What do you want me to do? Do I have to tell you what to do all the time? You go find her. And you tell her how much you care about her. That's what you do. She's very angry, Mom. She wants to call off the wedding. Sometimes men can be so stupid and silly, and that's what you are. You go find her, and trust me, she won't. You be honest, and you tell her straight from your heart how much you love her. It's that simple. Now go. Come on! Get up and go! Danny, what are you waiting for? Come on, come on! Go now! Kak, tolong bagi tahu saya tipah kat mana, Kak. Dia dah balik kampung dah tadi. Saya call dia tak dapat. Saya call Pak Su. Pak Su cakap dia belum sampai. Sebenarnya dia kat mana, Kak? Yang kau ni sibuk-sibuk sangat. Kerja dia ke hulu kilir kenapa? Hah? Eh, engkau kan dah hancurkan hati dia. Dia dah cinta pada akak semua sekalilah. Sumpahlah, Kak. Saya tak ada niat macam tu pun, Kak. Akak salah faham. Ex-girlfriend saya tu psycho. Saya lupa nak bagi tahu tipah. Jangan dengar cakap dia. Akak, please. Bagi tahu saya dia kat mana. Kejap. Hello? Tanjung. Kejap lagi Dani telefon kau. Kau jawab ya. Kau jangan bagi tahu pada tipah tau. Okey. Okey. Bye. Siapa tu? Siapa? Kak Gaya ke? Siapa ni? Si mangkuk tu siapa nama dia? Sam Poy. Sam. Hang ni. Gatai lah. Call Tanjung. Thank you, Kak. Aku tengok hari ni macam busy sangat ni. Mesej dari tadi tak habis-habis. Yes. Thank you, Tanjung. Telur Intan, here I come. Danny, where is the love of my life? What's the matter with you? Tell me, when are you going to stop? You're making a fool of yourself. What? Why are you so angry at me? What have I done wrong? Ask yourself. Now stop messing around with Danny's relationship. And one more thing. If anything goes wrong with Dani's wedding to Latifa, I will hold you responsible.
WFE9970. Yes! Musnahkan hubungan kita. Saya sayangkan awak. Saya sangat sayangkan awak. Pa, takkan anak beg dah macam tu je. Kesianlah kat dia. Hang lah plan semua ni kan? Aku nak. Ni macam ni. Seorang kekasih yang memahami, dia akan bagi kekasih dia tu fikir dulu betul-betul. Tapi lah ni, awak tak bagi saya fikir betul-betul. Jadi saya tak jadilah. Cancel lah semua. Saya tak mau kahwin dengan awak. Latifah, tolong jangan buat macam ni. Ai, hang drive. Aku tak mahu dah. Aku tak ada mood dah nak drive. Latifah. Apa dia ni? Awak tu selalu buat muka singgit sekupang. Tak jadi apa pun. Saya tak boleh nak masuk dah ni. Hati dah. Tolong jangan terlalu ikutkan emosi, boleh? Tak mahu. Tepilah. Lalu. Ish. Lalu. Lepas ni, tak usah nak follow saya lagi dah. Tak usah nak ikut dah. Ingat ke mana pun awak lari. Minggu depan, omongan pengantin lelaki tetap akan datang. Akan sampai ke mana-mana. Tak mau. Tak mau. Mau. Tak mau. Mau. Tak mau dengar. Tak mau. Tak mau. Minggu depan. Di sana. Minggu depan. Hang pun awaklah. Cepatlah sikit. Hang ni. Latifah. Tahu kan nak berapa ribu lagi ke? Cukup ke ni? Ada nak beli lagi ke? Ini kerja aku. Han tak payahlah nak risau. Dah, Tifa! Hei! Pak Su! Aduh, sayangnya mak. Pak Su nak tanya. Yang cute-mute, comel-comel tu, gaya dia tak mai ke? Pak Su ni tak apa-apa. Gaya-gaya-gaya. Mungkin tak ada orang lain. Tak ada lah. Pak Su ni konsert. Konsert. Main sini. Gaya nanti main lagi esok. Ya kah? Tengok Pak Su Jai ni nak bagi dia tengok. Oh, lo elok. Marilit. Mak. Apa dia? Cik ada benda sikit nak mah buat kat Mak ni. Pak Su nak tukar tempat set. Eh, tiba. Han jawab lecture eh. Tak lah. Tanjung sihat ke? Ya, tapi ampun, rumah kering. Amin kau ni makan, hidup. Nak buat kat Mak satu benda ni, penting. Oh, cantik. Buat dia, nampaklah. Bapak sebuah. Sebelum cik pijau. Well. Bunga-bunga asmara. Cik bagi tahu kat Mak. Sebenarnya. Cik tak mau kahwin dengan Dani, Mak. Hei, Han dengar sini. No, no, no. Kahwin, tetap kena kahwin. Kau tengok, kanopi Pak Su dah sewa. Catering Pak Su dah panggil. Itu pelamin pun Pak Su dah bayar. Hang ingat senang-senang nak cancel. Ingat ni apa? Pah, hang gaduh ke nak? Tak baik. Simbah air ke? Ha, ni Tanjung. Betul ke Tanjung? Betul Mak Sri, Pak Su. Tak tahulah pasal apa si Tipa ni kan. Ketekak sangat menyapalah. Sebenarnya kan, Pak Su, Mak Sri, si Tipa dengan si Dani ni, mereka tak putus lagi. Oh, tak putus lagi pun. Tapi tak tahu pasal apa. Si Dani dah buat macam-macam dah. Kena pujuk dia, kena ligan dia, merayu macam-macam bagai semua. Tapi ikat kepala. Ha, kesian kat dia tau. Dahlah, Tipa. Tak baik. Tipa tahu tak? Mak malu dengan orang kampung. Mak dah panggil orang kampung ni. Ha, Pak Su, ha. Dah siapkan bunga. Ha. Buat lagi sendiri, tahu tak? Han dengar sini. Aku tak kira. Kalau aku kena ikat hang dekat pelamin tu, aku ikat. Kahwin, tak kahwin. Cepat. Pasu. Pasu. Eh, juga. Juga. Dah sampai. Dah sampai. Dah sampai. Gaya. Pelong.
Semua orang kampung. Apa ni? Ni korang ni nak buat kerja ke apa? Lawa langsir tu. Langsir dengan baju baju pok. Ketuk, ketuk lah. Cepat ketuk, ketuk. Aku tiketuk budak ni kan, dia tibengok. Ayah tengok ni. Hei! Kat ofis boleh tak? Cepat lah aku. Kat sini tak boleh. Boleh kena masuk tutup dulu. Tahan lah, Dengar. Apa ke belakang tak balik? Kami kena baling tak dengan benda-benda Allah ni, lesung ni? Tanjung. Hambai, mana tengok sawah padi ni besar mana? Itulah pasal. Itulah pasal, itulah pasal. Aku cari pasal baru tahu. Pa. Tipah betul-betul. Ya Allah, macam ni. Ya? Kalau satu hari ditadikan Subhanahu Ta'ala, kalau dijodohkan hang dengan aku, hang tolonglah jangan buat macam ni. Penat entah. Eh, pasal apa nak kena kau dengan hang pula? Aku kata kalau. Kalau aku kaya. Cuba tak mau. Tak mau sudah, tapi kalau lah. Timbangkanlah kadang-kadang kan. Tipah! Tipah tu macam tu. Lagi kecil dulu dah kalau mak dia marah, sini dia mari. Berkubang sini sampai ke malam. Akulah budak ni. Hang tak kesian kat aku, kat Tipah. Hang kesianlah kat mak hang tu. Om Rahim, janganlah cakap macam ni. Lagilah dia tak nak balik. Dia kan bukan tengah tension tu. Tension? Aku lagi tension, hang tahu tak? Si Tipah tu dari kecil memang macam tu. Kalau ada masalah sikit, hang lari. Naik bukit, lari. Terjun longkang, lari. Terjun parit. Tak kuasa aku. Kalau aku jumpa si Tipah tu, aku siat kulit dia. Abang Rahim, tak baik Abang Rahim cakap dia macam tu tau. Tak adalah. Dia tu masih muda lagi. Umur pun baru 21 tahun dah nak kena kahwin. Fikiran pun tak berapa nak matang lagi tu. Gaya, abang nak ucapkan terima kasih pada Gaya. Sebab selama ni Gaya selalu jaga Tipah di Kuala Lumpur. Terima kasih, Gaya.
Abang sangat menghargainya. Alah. Gaya anggap tipa tu macam adik Gaya sendiri tu je. Ramai. Dahlah, jomlah kita cari tempat lain. Jomlah. Kita balik cari Tok Bomoh lah senang. Tak payah nak berkumbang. Basah habis dah aku ni. Tipa! Tipa! Depan ni, saya dah kat depan ni. Ha, saya dah kat bawah dah, dah parking kat sini. Ha, abang kat mana? Aduh. Ha, abang, abang ni cepat cepat cepat. Ada apa? Tipa. Dia dah tak ada kat bilik dia. Dia dah hilang. Dia dah lari bang. Macam mana dia boleh hilang? Saya tak tahu dia macam mana dia boleh hilang. Kita orang sekarang tengah cari dia. Semua tengah cari dia. Sekarang ni abang je yang boleh pujuk dia. Kita pergi sekarang abang, kita dah lambat ni. Betul, kita kena cari dia sekarang. Jom lah, jom sekarang. Yes, ma'am. Tipa's missing, ma'am. Apa dah jadi? I don't know. I'm going to go look for her now. Okay? You want to come? Oh, okay. Oh, Aunty, ma'am. Cepat, better cepat. Tipa ni yang kadang-kadang aku kan. Tempat kerja dia okay kadang-kadang kat sini. Dia benar dia buat perangai-perangai macam ni. Dia bagi pening semua. Itulah dia. Ni lah si Tipa ni. Aku pun tak tahulah kenapa dengan dia ni. Ketegak betul lah. Dah ada lelaki handsome, kaya nak kat dia. Tengoklah dia pergi buat perangai macam ni. Lari tak tahu pergi mana. Aduh, ni yang nak cerita pasal kami ni. Kami ni yang comel hotel ni, nak lama cari calon suami. Siapa pun nak tahu. Siapa pun, kenapa siapa pun tak mau? Siapa? Dia tu digolongkan dalam golongan lelaki yang orang kata bengong. Ha, macam ni punya elok super macam Aishwarya Rai pun datang sometimes tengok Tanjung. That's why I want to talk with you pakai I. Apa aduk ayu-ayu tiba-tiba ni? I cuma nak tanya, you suka lelaki macam mana selalunya? Kalau I lah kan, ha? I suka lelaki yang baik. Handsome baru sesuai dengan kami. Kami kan comel. Lepas tu kena yang empat lawak. Lepas itu kami boleh gelak tiap-tiap hari dia bagi kami ketawa. Eh, sesat. Pasal lelaki ada sama Mamat ni. Mamat? Ha, kami kenal dia. Mamat mana ni? Ha, department mana? Toll gate mana? Ha, Mamat ni kan. Kami tak tahulah dia suka kami ke tak, tapi kami dok berbuat kat Twitter je. Betul ya, Sam tu memang suka dekat Tanjung, memang confirm ah. Sam? Sam-Sampoy? Siapa lagi kau tak bukan Sam? Sampoy. Eh, macam mana Han tahu? Ha, you scolding my Twitter kah? Han scolding? You, I cakap pasal saya Sam. You pekak ke apa? Ha, jangan nak menipu. Han scolding Twitter kami kah? Tak nak jadi jam. Setiap kali I nak cakap, I nak plan cakap benda-benda macam ni, semua I mesti akan jadi jam. Ya Allah, buat aku jadi macam ni. Ya Allah, Ya Rabbi. Hey, kau melalui apa ni? Bulan. Bulan? Terangkanlah padaku apa erti rindu. Apa ni? Ada. Aku tweet tu juga. Ada. Ada gadis yang berdiri di situ. Kutunggu sampai ke matu. Ada kalanya gigiku tercabut satu per satu. Ingat tak puisi itu? Dekat Perak. Tak habis lagi. Andainya hari ini bulan dan bintang bertemu, itulah menunjukkan aku cinta padamu. Jerit ini macam King Kong udara. Macam mana jeritan tu jeritan terima ke jeritan rejection tu? Pokok pun dia lari. Betul kah? Ustaz, betul. Ah, mana kaki pau? Ah, tu bom dah datang tu benda.
Ha. Oi, cengeng betul bomo ni. Bomo pak bomo. Tanjung. Bomo-bomo macam ni Tanjung kena takut tau. Ha? Dia bukan janji serap ah. Yang ni bukan bomo ni bomau. Ah, dia bo dia ma. Hei. Ini pasal apa ni bomo ni? Bomo sama tomo eh. Macam sekarang bomo. Tok Momo macam mana dengan anak saya ni Tok Momo? Oh, kesianlah dia tak tidur malam ni makan tak salah. Ya. Ni. Allah. Hana hamba dah hama. Awak lagi loko tu seorang dia. Tom, Kak Jo tengok ke apa ni? Mana kau santau ke? Teruskan seorang macam tu macu. Dia kena bawa lari hantu kupi. Ha. Dia. Kena saya jaga. Tipa ni kena nyobok dengan kopek. Kopek. Tak kopek saya. Kopek kok gaya ke? Kopek betul lah. Kopek lah. Bobo. Diam. Abi, hang memang nak kena santau ke? Tak. Kopek lah betul. Tak main-main lah. Main-main. Tak main-main. Mak dia mana mak dia? Ni mak dia. Kenapa dengan mak dia? Daripada kecil ni lah mak dia. Bawa apa ke? Kain baca apa ke? Bawa main sini? Bahim. Peti bahim. Oh, yang lain. Tiba-tiba si tipah. Jangan mak punya. Tepat kat saya. Saya capri tengok paksu dia. Apa ni? Macam tak ada kek pun ada bomoh ni. Kan? Oi, apa teruk sangat tu? Dia gelojoh, Tommy. Dia gelojoh sikit. Tapi tak apa. Tak, saya gelojoh. Tifa, oh, Tifa. Ambil serius. Main sini tengok. Hampa semua main tengok sini. Nampak tak, Tifa? Nampak. Nampak mangkuk. Kalau hampa nak nampak ni, hampa semua main umur makanya. Nampak, nampak, nampak. Tidak. Hampa semua panjang umur lah. Nampak. Panjang umur. Panjang umur. Terima kasih, Bomo. Ini kena mata dia, Kak. Ya. Dia tangkap bau. Tentu. Kain batin ni biar saya bawa balik dulu. Buat apa? Buat apa? Ha, nak dia balik ke tidak? Eh, tak payah. Bau. Bau sampai esok pagi. Tak apa, Bomo. Semangat. Tifa! Kenapa kau buat aku macam ni? Apa salah aku? Kau tak kesian ke kat aku? Kalau betul lah aku tak cinta kat kau, kenapa aku cari kau merata? Hampir kena kejar dan kebau semua. Jatuh kat lumpur. Jatuh kat sawah padi. Tifa. Aku sayang kat kau. Nadine. Nadine tu psycho. Dia tu perempuan gila. Yelah, dulu memang aku couple dengan dia. Macam tu. Tapi tu dululah. Aku dah tak cinta kat dia. Tifa. Awak ke? Tifa. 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 Ya Allah, tentang saya. Tifa. Hai. Ya. Tifa. Dani!
ni? Dani, angkat mana dia ni? Dani, Dani tolong jangan hilang Dani. Ambil mana Dani? Dani, Dani saya minta maaf saya lari macam tu bukan sebab saya tak sayang awak. Saya sayang awak. Dani tolong jangan tinggal saya Dani. Apa awak cakap tadi? Hah? Jangan, jangan! Tunggu, tunggu. Pegang, pegang. Apa awak cakap tadi? Awak sayang saya. Sayang sangat saya. Ah! Baik, tak boleh, tak boleh! Tak kahwin lagi, tak boleh! Pegang, pegang, pegang! Tangan, tangan! Okey, okey. Tak, pegang, pegang, pegang! Pegang! Minta maaf, minta sesuri. Saya tak boleh peluk. Belum nikah lagi. Belum nikah, tak boleh peluk. Tak boleh peluk. Jom balik nikah sekarang. Okey. Awak lah ni, tengkangkak. Kau ingat dah apa orang tengkangkak? Apa kat sini? Hah? Awak buat apa kat sini? Fakrul Dani bin Abdullah. Aku nikahkan akan dikau akan Latifah binti Muttalib dengan mas kahwin RM301 tunai. Aku nikahkan kamu dengan... Apa yang nak kahwin? Apa yang nak kahwin? Fakrul Dani bin Abdullah. Aku nikahkan akan dikau Latifah binti Muttalib dengan mas kahwin RM300 tunai. Aku terima nikahnya Tifa binti Muttalib dengan mas kahwin RM300 tunai. Sah. Alhamdulillah kahwin Bumi. Kau bila pula? Hoi. Tu tadi depan ni yang balik.